Baik, uh, bismillahirrahmanirrahim. Uh, sementara nak menantikan uh, sahabat-sahabat ibu-ibu ayah-ayah yang dirahmati oleh Allah SWT untuk menonton sama. Jadi mohon jasa baik yang menonton. Mungkin boleh komen di bawah sama ada suara saya ni jelas ataupun tidak. Clear ataupun tidak. eh InsyaAllah. <coughs> Jadi minta mohon komen dan juga sharelah live ini mudah-mudahan kita berkongsi manfaat dengan dengan orang lain insyaallah. Mungkin kita berikan masa dalam kurang satu minit sebelum kita mulakan kelas kelas kita insyaallah. آي إن شاء الله عن كلاس كتاب وعليكم السلام ورحمة الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات عملنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba alhamdulillah uh, pertamanya kita syukur pada Allah Subhanahu wa taala di atas kesempatan yang Allah izinkan kepada kita pada pagi ini untuk sama-sama kita berada di dalam majlis ilmu di atas talian mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan terus memberkati merahmati dan meredai apa yang kita lakukan insyaallah amin ya rabbal alamin dan saya menyeru kepada semua ibu-ibu, ayah-ayah yang menonton live ini uh, mohon doakan uh, kepada barisan uh, <coughs> NGO kita uh, PMP iaitu antaranya Puan Syima dan keluarga yang terkena uh, wabak COVID-19 jadi kita doakan agar mereka diberikan kesembuhan dipermudahkan urusan mereka sekeluarga insya-Allah eh amin ya rabbal alamin. Baik, untuk hari ini kita akan sambung lagi tafsir dan tadabbur kita pada surah Yusuf, surah yang ke-12 dan insya-Allah kita akan sambung pada ayat yang ke-16. Eh kita akan sambung pada ayat yang ke-16. Ah uh, sekadar untuk ulang kaji apa yang kita dah sentuh pada sebelum ini <coughs> Okay, uh, insyaAllah kita nak sentuh pada ayat yang sebelum ini uh, Ingat tak ada beberapa cadangan yang dicadangkan oleh adik-beradik Nabi Yusuf AS Tak puas hati kerana ayahnya iaitu Nabi Yaakob AS uh, Terlalu memberikan perhatian kepada Nabi Yusuf dan juga adiknya Yang dikenali sebagai Bun Yamin eh, Ni dua ni sebab uh, Nabi Yusuf ni anak yang ke second last lah kita kata Anak yang ke sebelas dan dia ada seorang adik bongsu. Sepuluh abang yang atas ni semuanya tak puas hati kepada uh, perbuatan Nabi Yaakob dan tak puas hatilah kepada Nabi Yusuf AS. Eh, khususnya kepada Nabi Yusuf. Okey. Jadinya mereka cadangkan adalah untuk membunuh Nabi Yusuf. Yang kedua cadangannya adalah untuk mereka ni buang jauh adiknya. Dan dua-dua ni saya sebutkanlah. Dua-dua ni sama je akibatnya. Iaitu dia akan membunuh adik yang masih lagi ke kecil. Cumanya, datangnya dua cadangan ini adalah untuk menghilangkan rasa bersalah tu. Okey, yang ni ibu-ibu boleh tengok pada ayat yang ke sembilan, uh, ayat yang ke, ayat yang ke sembilan dan ayat yang ke sepuluh lah. Ini perbincangan kita dah bincang sebelum ni. Kemudian datanglah cadangan yang ketiga iaitu mereka nak uh, buang Nabi Yusuf ni dalam perigi dan mereka nak tunggu di perigi itu sampailah datang satu rombongan dagangan yang akan ambil adiknya dan bawa ke tempat yang lebih jauh daripada kawasan tersebut semuanya matlamat yang sama niat yang sama iaitu menghapuskan Yusuf tapi nak mengurangkan rasa bersalah tu adalah dengan cara sama ada kita buang jauh jangan bunuh biar dia mati perlahan-lahan ataupun biarlah dia ni dibuang daerah diambil oleh orang lain dan sebagainya okey itu antara kenapa ayat yang awal-awal lagi Allah Taala sebut kerana inna syaitana lil insani aduwwum mubin sesungguhnya syaitan itu adalah musuh kepada manusia adalah musuh yang nyata nyata dekat situ mubin dekat situ bukanlah kita nampak syaitan tapi mubin dekat situ nyatanya adalah nyata syaitan ini memang memusuhi manusia mereka memang menzahirkan permusuhan dengan manusia sebab itu tidak ada istilah gencatan senjata di antara kita dengan syaitan. Okey, syaitan akan buat apa sahaja untuk merosakkan manusia dan untuk menyesatkan manusia. Okey. Baik. <coughs> uh, kita akan tengok sedikit uh, flashback pada ayat yang ke-13. Sebelum kita sambung pada ayat yang ke-16, kita tengok dahulu pada ayat yang ke-13. Okey. Jadi bila mereka sepakat adik-beradik ni kita buat buang Yusuf ke dalam perigi dan kita tunggu di perigi tu sampailah dia diambil oleh uh, pedagang yang akan bawa dia ke mana-mana mereka berdagang ni barulah kita balik. Bila keputusan tu dah disepakati maka mereka baliklah ke rumah mereka dan mereka pun nyatakanlah kepada ayahnya iaitu Nabi Yaakob AS agar membenarkan Nabi Yusuf tu dibawa keluar oleh abang-abangnya dengan niat kononnya untuk bermain bersama-sama. Okey. Jadinya mereka pujuklah ayah dia. Bila mereka dah pujuk maka berlakulah ayat yang ke-13 dan ayat yang ke-14. Apa dia? Yaitu Nabi Yu Nabi alaihi ya salam ayah kepada Nabi Yusuf dan adik-beradiknya itu mengatakan inni la yahzununi an tadhhabu bih. Yaitu uh, aku ni <coughs> Sesungguhnya kalau kamu pergi bersama dengan Yusuf Itu akan menyedihkan aku Sedih dekat sini tuan-tuan adalah kesedihan Kerana ayahnya tahu abang-abangnya memang dewasa Tapi Yusuf ni masih lagi kecil Dan dia sangat bergantung harap kepada abang-abangnya lagi ha, Jadi kerisauan, kebimbangan, kesedihan itu ada Susah, hatinya berat Kemudian kata Nabi Ya'qub Wa'akhafu dan aku takut Ayakulahu zirba, yaitu kalau adik kamu nanti akan dimakan oleh serigala. Kenapa ayahnya kata macam tu? Ini sekadar andaian. Okay? Ataupun sekadar yang terlintas di fikiran ayahnya. Sebab abangnya ditugaskan untuk mengembala kambing-kambing mereka. Jadi dia akan menjadi perhatian lah. Maknanya kumpulan adik-beradik ni dan juga kambing-kambing ni akan jadi perhatian, menarik perhatian kepada serigala dan haiwan-haiwan yang berada di padang pasir lah. Jadinya pandangan daripada Nabi Yakub mungkin nanti kamu ni akan mengundang kehadiran serigala serigala ni akan makan kambing-kambing kamu dalam masa sama akan makan adik kamu kenapa dia akan makan adik kamu sebab kamu mesti lebih beri perhatian pada kambing-kambing kan dan kamu mungkin terlupa kepada adik kamu jadi mungkinlah ni ni pandangan daripada Nabi Yakub benda tak berlaku tuan-tuan tapi dia berpandangan seperti itu okey dia berpandangan seperti itu tapi adik-adiknya, adik-beradik kepada Nabi Yusuf ni kata apa? Qalu la in akalahu dhi'bu wa nahnu usbah. Kata adik-beradik Nabi Yusuf ni dia kata apa? Kalau benarlah adik ni akan dimakan oleh serigala sedangkan kami ni adalah orang yang usbah, orang yang kuat. Kami ni orang yang besar ni, maksudnya kami ni ramai, 10 orang. Kami ni semua anak-anak lelaki, kuat-kuat belakalah. Mustahil lah kami tak dapat lindungi adik yang seorang ni. Ha, itu, itu kalimah dia. Bahkan dia pujuk adik dia, dia kata apa? Inna izallah khasirun. Kalaulah berlaku. Maksudnya kalaulah berlaku takdir Allah, adik saya dimakan oleh serigala. Kata anak-anak Nabi Yaakob ni, sudah tentulah kami ni orang-orang yang rugilah. Kamu ayah, kami ni okay, lemah habislah ni teruk sangatlah. Kalau kami yang ramai ni tak dapat melindungi adik yang seorang. Ni seolah-olahnya dia memujuk ayahnya sampai ayahnya jadi tenang, ayahnya yakinlah. InsyaAllah lah kalau macam tu dah kamu cakap, okeylah tak apa. Ayah serahkan kamu, Yusuf ini kamu bawa lah. Eh, sebab dengan niat yang macam tu. Dan ini menunjukkan tuan-tuan, Nabi Yaakob tak tahu perkara-perkara di sebalik tu. Perkara-perkara gaibiat walaupun dia adalah Nabi. Okey. Walaupun dia adalah Nabi, tapi Nabi Yaakob tak tahu perkara-perkara gaib. Eh, walaupun ada insting, tak, tak, tak sedap tuan-tuan. Tapi kerana dah dijamin seperti itu oleh anak-anaknya, maka dia pun serahlah Nabi Yusuf AS kepada abang-abangnya. Okay? Baik, yang ni kita dah bincang tuan-tuan. Sekadar untuk tuan-tuan tengok flow dia kita, sebelum kita masuk ayat yang ke-6. Yang keenam. Okey, kemudian ayat yang ke-15. <coughs> ayat 15 ni maka berlakulah apa yang mereka ran, rancang. Allah kata apa? Falamma dhahabu bih. Maka mereka pun telah membawa Yusuf AS bersama-sama dengan mereka wa ajma'u dan mereka pun bersepakat ayyaj'aluhu fi ghayabatil jub, iaitu nak masukkan uh, si Yusuf ini ke dalam sumur tu. Naik eh, ke dalam perigi uh, perigi yang ada yang mereka jumpai. Okey. Ibu-ibu ayah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah menekankan kalimah zahabu, falamma zahabu ayat 15. Saya share dia punya teks eh. <coughs> falamma zahabu eh Allah Taala menggunakan kalimah falamma zahabu. Pada ayat ni, falamma zahabu setelah mereka pergi dengan Yusuf Kalimah Zahabu ni para ulama kata iaitu pagi tu apabila mereka dah bincang dengan ayah dia minta keizinan daripada ayahnya lalu ayahnya pun mengizinkan ayahnya membenarkan depan ayah dia cakap baik-baik memang dia pujuk adik dia ni dia cakap elok-elok dengan ayah tapi bila dia dah pergi jauh daripada pandangan ayahnya dalam riwayat-riwayat tafsir menyebutkan abang-abangnya mula memaki hamun Nabi Yusuf alaihissalam bayangkan ni adik kecil ni tak tahu apa-apa ni dengan niat nak pergi main dengan abang-abang tapi bila jauh daripada pandangan ayahnya maka saat itu telah dimaki hamunnya si Nabi Yusuf AS ada yang ketuk, ada yang pukul, ada yang maki hamun dan sebagainya buat segala kejahatan yang dilakukan kepada uh, Nabi Yusuf AS ha, yang ni antaralah kita kata jenayah lah satu sudahlah tipu ayah kedua uh, dia buang adiknya ketiga dia menyakiti hati adiknya Ha, ini jenayah. Maksudnya dosa ni kita jangka kita buat satu je. Nampak tak? Sebelum ni kan dia kata apa? Tak apalah kalau kita dah bunuh adik ni, tak apa lepas ni nanti kita bertaubat. Ingat tak ayat yang sebelum ni Allah Taala ada sebut. Dia nak dia nak rasa tak nak rasa bersalah sangat dia kata tak apalah kali ni je. Kita buat ni bukan nak niat apa pun. Niat kita kita nak dapat kasih ayah dan kalau apa-apa pun lepas ni kita bertaubatlah. Kita jadi orang-orang yang baik, orang-orang yang soleh. Ini kata abang-abang dia. Tapi nak buat satu dosa tu, kita terpaksa buat dosa-dosa yang lain. Kan? Nak buang adik je, tapi terpaksa tipu ayah. Kan? terpaksa sakiti hati orang lain. Kemudian nanti rentitan dosa tu akan berterusan selepas-selepas ini. Kita akan nampak. Eh? Nak buat satu dosa tu, tapi akibatnya kita telah membuat beberapa dosa. Ini antara akibat dia. Okay. Kemudian, <coughs> Allah highlight kalimat zahabu tu, sebab Allah nak bagi tahu perbuatan abang dia. Eh, dosa tu dilakukan selepas itu. Lalu dalam masa yang sama mungkin kita akan tertanya-tanya kenapa Allah tak detailkan berkaitan tentang perigi tu. Okay. Antaranya perigi tu dekat mana? Contoh eh. Perigi tu dekat mana? Berapa jauh perigi tu dengan rumah ayahnya? Tak disebut tuan-tuan. Kan? Takkanlah abang dia jauh sangat kan jauh daripada rumah takkanlah ayahnya tak tak keluar rumah tak tak tahu perigi yang mana satu dan juga yang ketiga apa yang berlaku di dalam perigi tu <coughs> kan Allah Taala buat apa pada Nabi Yusuf alaihi salam ketika mana uh, Nabi Yusuf berada di dalam perigi tu tak diketahui tak diceritakan bila Allah tak ceritakan tuan-tuan tak detailkan sesuatu perkara Bererti ia perkara yang tak berapa nak diberikan perhatian tak perlu diberikan perhatian sebab apa? Yang Allah nak kita berikan perhatian adalah kejahatan perbuatan si abang-abang ni. Yang itu yang lebih utama. Berbanding cerita lokasi perigi ke, uh, uh, jarak perigi ke, ataupun apa yang berlaku kepada Nabi Yusuf dalam perigi tu tak perlu. Okay. Yang lebih utama, punya jahat perangai si abang-abang ni sampai dia buat sesuatu yang tak patut kepada si, si adiknya. Itu antara yang Allah Ta'ala nak berikan per perhatian kepada kita. Okay, saya dah sebut pada ibu-ibu, kalimah raya batil jub. Dia bukan perigi yang dinaikkan tembok, tapi adalah tanah yang digali lubang dan adanya perigi di dalamnya, adanya air. Okay. Kemudian pada ayat 15, Allah kata apa? Wa awhayna dan kami wahyukan kepada Yusuf, la tunabbi annahum bi amrihim. Okey iaitu sesungguhnya kamu akan menceritakan kepada mereka nanti perbuatan mereka ni masa kamu dewasa nanti wahum la yashurun sedangkan mereka tidak mengetahui okey ibu-ibu perhatikan ayat ni okey ibu-ibu perhatikan pada ayat ini okey ibu-ibu perhatikan pada ayat ini wa auhaina ilaihi latunabbi annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun terjemahan ini, ibu boleh tak sini eh okey wa auhaina iaitu dan pula kami ilhamkan walaupun kalimah auhaina ni kami wahyukan tapi para ulama sepakat menyebutkan bukan wahyu sebab wahyu ini diturunkan kepada seseorang yang telah diangkat menjadi nabi ataupun rasul Sedangkan pada waktu ini, Nabi Yusuf AS belum lagi dilantik menjadi Nabi. Eh, belum lagi dilantik jadi Nabi. Jadi, wa'auhainah dekat situ adalah ilham. Eh, Allah berikan ilham kepada Yusuf. Apa tujuan ilham ni adalah untuk tenangkan hati Yusuf ketika mana dibuang di dalam perigi. Okay. Allah datangkan ilham kepada Nabi Yusuf untuk tenangkan hatinya ketika mana dia dibuang di dalam perigi. Tuan-tuan kena bayangkan. Nabi Yusuf ni masa dibuang tu di, ditanggalkan bajunya. Abangnya ambil baju. Ada riwayat kata dalam keadaan ditelanjangkan. Tapi ni riwayat Israeliat lah. Tapi yang dia, dia ambil baju tu ya. Mungkin ada seluar dan sebagainya lah. Tapi dia ambil baju. Kita boleh bayangkan lah adik kecil dimaki hamun oleh abang-abang yang lebih dewasa. Kemudian dibuang dalam perigi, dibiarkan dan sebagainya. Tapi Allah kata apa? Kami wahyukan iaitu kami ilhamkan kepada Nabi Yusuf untuk tenangkan hati dia apa yang Allah ilhamkan iaitu Allah kata apa la <coughs> annahum sesungguhnya kamu akan ceritakan cerita ni yang kamu dibuang dalam perigi ni kepada abang-abang kamu bila kamu dewasa nanti wa hum la yashurun sedangkan mereka tidak akan lagi ingat okey okey baik apa yang dimasukkan pada ayat ini daripada la annahum sampailah kalimah la yashurun Okay. Apakah yang dimaksudkan? Ibu-ibu ha, boleh komen eh, kalau terlalu laju ke ataupun tak jelas. Baik. <coughs> Dekat sini Allah mengilhamkan kepada Nabi Yusuf beberapa perkara. Okay, yang menenangkan hati Nabi Yusuf ni. Yang Allah highlight adalah supaya Nabi Yusuf boleh ceritakan peristiwa dicampak dalam perigi ni pada abangnya masa dewasa dalam keadaan abangnya tak sedar. Maksudnya apa? Dekat sini Allah tak nak Nabi Yusuf fokus kepada perasaan dia. Okay. Allah tak nak Nabi Yusuf ni fokus kepada perasaan dia. Yalah, ketika dicampak dalam perigi, kita lah eh, ada orang buat kepada kita, <coughs> kita akan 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 bermain dengan jiwa kita kan. Kita akan kata, kenapa dia buat macam dia? Kenapa? Dia, dia main dengan emosi. Tapi Allah Ta'ala ilhamkan kepada Nabi Yusuf, Jangan fokus kepada apa yang kamu rasa tu. Ha, jangan. Tapi fokus kepada apa? Iaitu fokus kepada peristiwa tu. Ha, kamu ingat peristiwa ni? Macam mana keadaan kamu dicampak. Kan? Kamu dalam perigi. Nanti lepas ni kamu akan diselamatkan. Kamu fokus pada benda tu. Saya nak kata macam mana Ibu-Ibu. Uh, uh, <coughs> Pernah tak kita mengalami satu peristiwa yang peristiwa tu sebenarnya sulit kita rasa macam eh, susahlah peristiwa ni tapi kita menghadapi peristiwa tu dalam keadaan kita rasa senang maksudnya hati kita ni walaupun benda tu susah tapi kita rasa tenang dan dalam masa yang sama kita kata apa kalau bolehlah lepas ni saya tak nak ada orang mengalami nasib yang sama macam saya sekarang ni contohlah eh masa kita kecil-kecil kita susah nak beli satu makanan kat kedai pun kita rasa So, saya tak mampulah mak ayah saya tak mampu contohlah eh ha, kita tengok orang lain anak-anak lain kawan-kawan lain dapat beli makanan jajan kononlah di kedai kita kata kita tak boleh beli benda tu susah bagi kita tapi kita tak fokus pada perasaan kita yang kita fokus apa kalau saya dewasa nanti kalau saya ada duit saya mesti akan bantu orang supaya tak rasa apa yang saya rasa sekarang ha, macam tu tuan-tuan itulah ilham yang Allah berikan kepada Nabi Yusuf supaya tak fokus kepada rasa marah dia rasa sedih dia, rasa dendam dia kepada abang-abang. Tapi fokus kepada peristiwa tu. Supaya peristiwa itu akan kamu kenang nanti, kamu akan ingat bila kamu dewasa, kamu akan cerita pada abang-abang kamu dan abang-abang kamu tak ingat dah benda tu. Okay, maksudnya dia lebih fokus kepada apa yang berlaku pada dia. Bukan dia fokus pada apa emosi yang dia rasa pada waktu tersebut. Okay, boleh eh? Tujuan dia satu je. Tujuan dia adalah Allah nak tenangkan hati Nabi Yusuf alaihi salam. Yang ni kita dah bincang pada kesempatan yang yang lalu. Okey. <coughs> <coughs> Baik, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita sambung pada ayat yang ke-16. Okey, kita sambung pada ayat yang ke-16. Pada ayat yang ke-16, Allah pun menyebutkan Wajahu abahum aisyah ayabku kata Allah taala dan sesudah itu datanglah mereka mendapatkan bapa mereka pada waktu senja sambil menangis okey baik dekat sini ada beberapa perkara yang saya kena terangkan kepada ibu-ibu supaya kita tak tercicir maklumatnya apa maklumatnya dekat sini a uh, iaitu abang-abangnya <coughs> Dia keluar pagi bersama dengan Yusuf dan dia terus campakkan adiknya di dalam perigi. Dan abangnya tak balik petang tu. Eh, abangnya balik dah waktu-waktu senja. Isyak ni waktu isyak kita lah. Maksudnya dia awal malam. Kan okay, isyak ni waktu gelap. Tuan -tuan, eh? Dia bukan waktu maghrib. Maghrib ni masih lagi nampak kan. Isyak ni dia dah mula gelap. Okay, bayang-bayang kalau kita tak ada lampu tu, kita tak apa-apa nampak. Nampak bayang-bayang tapi tak nampak sangat ketara wajah. Muka tak nampak. Reaksi tak nampak. Baik, dalam satu riwayat menyebutkan abang Nabi Yusuf ni bila mereka buang adiknya dalam perigi, saya sebutkan tadi. Dia nak hilangkan rasa bersalah tu, dia tunggu di perigi itu sampailah adiknya diambil oleh oh ambil oleh kafilah-kafilah dagangan yang lain. Maksudnya sampailah datang satu rombongan ahli perniagaan, dok rombongan dagangan, dia pergi kat perigi tu, dia tengah ambil, nak cuba ambil air, tengok-tengok ada budak Okay, lalu dia ambil Yusuf baru dia bawa pergi. Barulah abang dia balik. Maksudnya abang dia tak nak biarkan adiknya dalam tulah. Okey ha, kalau dibiarkan takut adiknya mati. Jadi dia nak tengok sampai datang orang lain ambil adiknya bawa pergi. Barulah dia rasa lebih lega lagi. Itu. Okay, Jadinya mereka balik petang. Kenapa mereka tak balik siang? Allah highlight kalimah isyak dekat sini. Sebabnya mereka menangis nanti di hadapan Nabi Yaakob adalah dalam keadaan berpura-pura. Kalau dia balik siang, dia menangis nanti Nabi Yusuf dan Nabi Yaqub nampak tahu. Ah ha, ni buat-buat ini -buat, eh, ni tipu je. Contoh eh. Sebab apa nampak reaksi tu? Budak-budak kan tak boleh tipu. Jadi bila dia menangis tu takut nampak reaksi tu ketara. Ha, kamu tipu ni. Baik bagi tahu kat ayah, adik kamu dekat mana. Ha, tapi bila dia balik malam, yang Nabi Yaqub akan dengar adalah suara-suara mereka. Tapi reaksi nampak tak tak nampak sebab dah waktu malam. Nampak tak tuan-tuan? Dosa tu bertindih-tindih. Kan? Kerana nak cover satu dosa, dia buat lubang dosa yang lain. Nak cover lubang dosa yang ni, dia cover, dia buat lagi satu lagi lubang dosa yang lain. Dia dia bersambung-sambung. Nampak? Syaitan ni dia buat kita satu perkara. Buat. Tapi lepas buat tu, secara tak langsung kita berterusan dalam melakukan dosa. Eh, dalam melakukan mak maksiat. Berterusan. Sebab itu tuan-tuan, hati-hatilah jangan sampai terbuat dosa. Kalau boleh kita elak-elak memang kita tak boleh nafikan. Kita akan sentiasa melakukan dosa. Tapi jangan sampai kita buat satu dosa tu dalam keadaan kita memang nak buat. Sebab dia akan mengakibatkan kita akan terus menerus melakukan dosa-dosa yang yang lain. Okay. Baik. Kemudian, dia orang pun menangis. Berpura-pura me, menangis. Eh? Merayu-rayu kepada ayahnya. Eh? Bagi tahulah tentang adiknya. Apa yang dikatakan? Qalu. <coughs> Allah Subhanahu wa taala highlightkan qalu ya abana wahai ayah kami ha. ada abang-abang dia cakap wahai ayah kami inna dhahabna sesungguhnya kami telah pergi nastabiku okey kami telah pergi berlumba-lumba ibu-ibu ayah perhatikan kalimah nastabiku ni nastabiku ni adalah bermaksud berlumba-lumba dia datang daripada kalimah sabaqa eh, berlumba-lumba. Ada yang menyebutkan nastabiku ni adalah berlari. Dia lumba lari ke, dia bersaing ke, bermain-main lah eh. Masa sambil bagi kambing-kambing dia pergi mengembala tu, ha, dia, dia berlumba-lumba berlari-lari. Tapi ada yang menyebutkan kalimah nastabiku ni, sebab kalimah sabakau ni dia macam bersaing tuan-tuan. Okay. Iaitu mereka ni pergi memburu. Ha, bersainglah di antara abang-abang tu nak pergi memburu. Eh, dia dia berlawan-lawan lah antara adik-beradik. Siapa lagi hebat, kita nak pergi buru ni. Sebab kalimah memburu dekat sini, abang-abang ni dia cuba cover. Okay, dia cuba cover. Cover apa? Sebab nanti dia akan bawa balik baju yang ada lumuran darah. Baju Nabi Yusuf yang Nabi Yusuf pakai tu, dia tunjukkan ayahnya, dia kata baju ni, ha, ah, ni baju Nabi Yusuf ni ada darah. Darah tu dapat daripada mana? Darah tu dia ambil daripada satu serigala ataupun yang kata anak kambing ataupun anak serigala dibunuh dia ambil darah tu dilumurkan kepada baju Nabi Yusuf Salam, okay, jadi kalimah nastabiqu tu adalah merujuk kepada dia beralasan lah konon kononnya dia nak pergi uh, memburu haiwan bersaing di antara adik-adiknya okay, tapi riwayat katakan yang dia buru tu adalah untuk ambil darah binatang tu dilumurkan pada baju adiknya. Okay, tapi itu antara alasan je tuan-tuan eh. Alasan abang-abang dia lah nak cerita kat ayah dia ni. Nak create satu alasan. Lalu dia kata apa? Watarakna disebabkan kami tengah sibuk tadi tu memburu ataupun berlari-lari -ber bersaing-saing dengan adik-adik yang lain. Watarakna dan kami telah tung, tinggalkan Yusuf inda mata'ina dengan barang-barang yang lain lah. Kami biarkan tinggalkan Yusuf. Sebab apa kami tinggalkan Yusuf? Sebab Yusuf kata dia penat. Ada satu riwayat kata eh, kenapa tinggalkan Yusuf ni? Sebab Yusuf penat. Penat kenapa? Sebab dia masih lagi kecil. Dia dah puas main dah. Jadi dia nak rehat lah. Jadi kami biarkanlah Dia duduklah dengan barang-barang kami ke. Dengan haiwan-haiwan ternakan kami. Fa'akalahudzi'bu. Dan kata abang-abangnya maka waktu itulah Nabi Yusuf telah dimakan oleh serigala. Okay. Dimakan oleh serigala. Wa ma anta bimu'minin dan kalaulah ayah tak percayakan kami walau uh, uh, apa wama anta bimumil lana kalaulah ayah ni tak percayakan kami walau kunna sadikin sedangkan kami ni adalah orang-orang yang yang benar okey ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala okey ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala jadi ini antara ayat Ayat yang ke-17 ini adalah alasan yang dikrit oleh abang-abang Nabi Yusuf. Nak ceritanya, adiknya dimakan oleh serigala. Sebenarnya bila mereka kata uh, Nabi Yusuf dimakan oleh serigala, ayahnya dah boleh detect dah. Ini adalah penipuan. Sebab ayahnya nak jadikan itu sebagai alasannya. Jangan bawa adik ya, ayah takut kamu akan dimakan, adik kamu akan dimakan oleh serigala. Itu benda tak terjadi tuan-tuan. Tapi ayah dia buat so, buat satu andaian supaya abang dia jangan bawa lah. Itu je. Tapi tak sangka apa yang disebutkan oleh ayahnya menjadi alasan pula untuk anak-anak dia. Okay. Alasan pula anak-anak dia gunakan alasan itu untuk menipu ayahnya. Jadi ayah dia boleh boleh trace. Macam kita lah. Kita sebagai ayah ibu. Kita kenal lah anak-anak kita dan kita tahu anak kita tipu ataupun tidak kita kenal kan kita tahu alasan-alasan dia guna tu semua dalam kocek kita lah ha, macam tu eh jadinya ayah dia dah boleh trace dah tetapi bila anak-anak nabi Yaakob ni nampak ayah dia macam dapat tahu sebab tu dia kata wama anta bimumin lana ha, kalau ayah tak percayakan kami ha, kalau ayah tak percayakan kami walau kunna صدقين sedangkan kami ni orang-orang yang benar dia cuba lawan juga ayat ha, dia tak apalah kalau ayah tak percayakan kami kami ni betul-betul dalam keadaan di pihak yang benar okey kenapa ayahnya tak percaya dia ada dua sebab sebab yang pertama adalah sebab mereka menggunakan alasan yang digunakan oleh Nabi Yaakob sendiri Okay, Nabi Yaakob hanya buat andaian je benda tak berlaku andaian tapi alasan tu digunakan oleh anak-anaknya sendiri yang kedua adalah tengok pada ayat yang ke-18. Sebab yang kedua adalah pada ayat yang ke-18. Sebab Allah kata apa? Wajau ala qamisihi bidamin kathib. Sebab mereka telah membawa adanya komis baju Nabi Yusuf itu dengan adanya dam darah yang palsu. Dam kathib. Darah yang palsu. Okay. Di sini para ulama tafsir kata apa? Ayah dia tengok je baju tu. Konon-konon abangnya nak datang dengan bukti ayah. Bukan saya nak tipu ya. Ayah tengok ni baju Yusuf ni. Kan baju ni yang dipakai pagi tadi. Tengok dah ada darah dah. Bukan kami nak tipu. Inilah buktinya. Tapi ayah dia tengok baju tu. Ayah dia tahu abang adik anak-anaknya menipu. Kenapa? Sebab dari riwayat menyebutkan baju itu hanya berlumuran dengan darah tetapi tidak ada koyaknya dan juga tidak ada carik-cariknya. Macam mana pula datang serigala makan anaknya dalam keadaan baju tu elok tertanggal hanya berdarah saja tapi tak ada bekas uh, koyak ke bekas carikan dan sebagainya. Sebab itu Allah tak highlight pada ayat ni baju tu terkoyak dan sebagainya. Hanya menyebutkan baju itu ada darah. Nampak tak? Orang kalau dia buat salah kadang-kadang dia terlepas benda-benda yang macam tu. Dia jadi dia dia kita istilahkan macam apa kadang benda-benda tu dia careless kan ha, dia nampak macam betul tapi sebenarnya ada benda-benda yang tak logik itulah yang berlaku kepada Nabi Yusuf dan juga abang-abangnya okay? boleh ibu-ibu yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala <coughs> nampak eh apa yang berlaku kepada kepada Nabi Yusuf dan juga abang-abangnya sebab itu kalau kita nak menipu <coughs> kata Buya Hamka ni sebenarnya orang yang menipu ni dia kena kuat ingatan orang yang menipu ni dia kena cerdik dan dia kena kuat ingatan sebab kerana dia menipu tu sampai lambat laun dia dia yang akan terlupa apa yang dia kata sebab benda tu menipu kan benda bukan realiti dia tak ingat pun dia sebut dan dia tak ingat lambat laun dia akan tersebut juga benda yang sebenarnya sebab itu dia kena ingat sungguh-sungguh nak menipu ni susah dia kena jadi orang yang cerdik dan dia juga kena orang yang kuat ingatan. Ha, ini kata Buya Hamka lah. Eh. Okay, baik. <coughs> Jadinya dia punya penipuan itu dah terbongkar lah. Lalu apa yang disebutkan oleh Nabi Yaakob, ayahnya kata apa? Qala bal sawwalat. Okay. Ibu-ibu perhatikan. Nabi Yaakob kata, Qala telah berkatalah Nabi Yaakob alaihissalam, bal sawwalat. bal okay. sawalat lakum an fusukum amra okey kalimah sawalat ni dia adalah kalimah taswil kalimah taswil ibu-ibu boleh tulis ya kan? kalimah taswil ta sim waw ya lam taswil taswil ni apa iaitu ditipu di, diajak ataupun dipujuk Okay, taswil tu maksudnya ditipu, diajak ataupun dipujuk. Okay, dia ni adalah merujuk kepada benda-benda yang remeh-remeh. Taswil ni, ditipu dengan benda-benda yang remeh. Dia nampak benda tu kecil, benda tu remeh. Eh, ataupun dia ni ditipu ni kata para ulama tafsir, iaitu dia melihat benda yang buruk itu baik, benda yang baik itu buruk. Jadi ayahnya kata apa kepada anak-anak lakinya, dia kata kamu ni sebenarnya ditipu lah. Ha, macam tu. Eh, kalau tengok pada terjemahan, dia tulis apa terjemahan eh? Uh, okay, kalau terjemahan dia kata, nafsu kamu telah memperelokkan kepada kamu sesuatu yang tidak diterima oleh akal. Okay. Maksudnya apa? Kamu ni sebenarnya ditipu. Benda tu buruk tapi kena, kamu nampak elok. Itu ucapan yang keluar daripada mulut Nabi Yaakob AS. Maksudnya Nabi Yaakob dah boleh detect iaitu adalah penipuan. Okay kamu ni sebenarnya ditipu oleh syahwat kamu ni ditipu eh oleh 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 perasaan kamu emosi kamu kamu nampak benda tu buruk tapi sebenarnya baik ataupun kamu nampak benda tu baik tapi hakikatnya ia adalah ia adalah buruk kamu dah tertipu dengan diri kamu kemudian nabi Yusuf eh nabi Yakub kata apa kata nabi Yaqub alaihisalam fasabrun jamil wallahul Musta'anu ala ma tasifun Ibu-ibu kena tengok ayat tu eh. Fasabrun jamil wallahul musta'anu ala ma tasifun. <coughs> kata Nabi Yusuf alaihi salam. Ya eh, kata Nabi Yaqub alaihi salam. Fasabrun jamil maka aku ni bersabarlah dengan sabar yang sebaik-baiknya. Ha, bersabarlah aku dengan sebaik-baik sabar. Fasabrun jamil. Apakah yang dimaksudkan dengan sabrun jamil? Kalau sabar, sabarlah. Tapi Allah ikat dengan kalimah jamil. Sabar yang paling cantik ini. Paling terbaik. Sabar yang paling terbaik ini dia ada tiga. Kalau ibu-ibu boleh buat nota. Eh. Sabrun jamil tu yang kata Nabi Yaakob ni. Kalau begitu aku sabarlah dengan sebaik-baik sabar. Apa maksud sebaik baik sabar? Dia ada tiga. Yang pertama iaitu sabar yang tak berduka cita. itu maksudnya sebaik-baik sabar. Sabar yang tak berduka cita. Ada orang yang disabar tapi dalam keadaan dia memang ralat, dia memang duka cita, sedih sungguh. Jadi sabrun jamil ni dia tak dia sabar, memang dia sakit tapi dia sabar. Yang kedua, dia sabar tapi tidak berputus asa. <coughs> Itu yang dimasukkan dengan fasabrun jamil eh. Dia sabar dan dia tidak berputus asa. Dan yang ketiga iaitu Sabarnya itu disandarkan kepada Allah. Okay, itulah namanya fasabrun jamil. Sabarnya itu tak berduka cita. Sabarnya itu tidak berputus asa. Sabarnya itu disandarkan kepada Allah. Pertama, dia sabar. Yang kedua, kata Nabi kata Nabi Yaakob, Wallahul musta'anu ala ma tasifun kata Nabi Yaqub alaihi dan Allah sahajalah dimohon pertolongannya terhadap apa yang kamu ceritakan. Dekat ayat ni ibu-ibu daripada Fasabrun Jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun mengajar Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengajar kita kalau ditimpa musibah ataupun ditimpa sesuatu yang kita tak suka perkara pertama sabar dan perkara yang kedua adalah bermohonlah kepada Allah. Dua perkara. Eh? Yang pertama sabar. Yang kedua mohonlah pertolongan daripada Allah. Sebab itu Allah sebut dalam Quran. Wasta'inu bis sabri was salah. Wasta'inu mintalah bantuan pertolongan kepada Allah bisabar, uh, uh, bis sabar uh, dengan kesabaran was salah dan juga dengan salat. Apa yang dimaksudkan dengan sabar dan salat? Bila kita ditimpa satu musibah, kesempitan, kesusahan, ujian dan apa yang kita tak suka, benda yang paling utama adalah sabar. Sabar tu adalah kita mengurus diri kita. Kita kena urus diri kita. Dalam ilmu psikologi, orang-orang Mak Saleh ni, kalimah sabar tu luas lah. Macam mana dia nak motivasi diri dia, kan? Macam mana dia nak buang kesedihan dia, ha, ni dia perlukan treatment, orang-orang eh? mengkaji, macam mana dia nak reverse psikologi lah dan sebagainya. Itulah kalimah sabar. Kita urus diri kita. Kita urus perasaan kita. Kita nak hadapi kesedihan tu macam mana. Itu sabar. Tapi yang membuatkan, membezakan orang mukmin dan juga orang yang selain pada mukmin tu adalah yang kedua. Iaitu melalui salat. Selepas dia sabar, dia mula menggantungkan harapannya adalah kepada Allah. Eh, kalau orang, -orang barat dia buat Uh, apa uh, ilmu psikologinya kalau kamu hadapi kesulitan scan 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 kamu urus diri kamu selesailah tapi yang kedua tidak ada tapi orang mukmin special dia uruskan dirinya dan diserahkan dirinya kepada Tuhannya adanya kalimah solat dan Nabi Yakub buat benda ni dia sabar dan dia menggantungkan harapan dan pertolongannya adalah kepada Allah. Wallahul musta'an dan kepada Allah lah dimohon pertolongan alama apa yang kamu cerita aku serahlah kepada Allah Subhanahu wa taala okey baik <coughs> boleh ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala okey baik kita kita dah nampak uh, beberapa uh, perkara yang kita boleh belajar daripada peristiwa-peristiwa ini Okay, sabar dan juga dengan wassalah. Sabar dan kemudian berdoa kepada al kepada Allah. Okay, baik. Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Sekarang saya nak tunjukkan pada ibu-ibu. Pada ayat yang ke-18 ni nak tunjukkan kepada kita beban yang ditanggung oleh Nabi Yaakob ni besar. Okay, dan Nabi Yaakob ajarkan kepada kita adanya sabar dan adanya kebergantungan kepada Allah. Beban yang Nabi Yakub tanggung ni adalah beban dari sudut perasaan dia. Anak yang dia kasihi, anak yang dia nampak ini adalah Rasul ni. Dia yang akan mewarisi kenabian daripada Nabi Yakub. Kemudian dibuat oleh abang-abangnya seperti itu. Beban yang ditanggung oleh Yakub ni adalah beban perasaan dia. Beban perasaan dia lebih berat daripada beban fizikal. Okay, Beban perasaan lebih berat di, lebih berat daripada beban fizikal. Sebab apa? Beban perasaan ditanggung oleh hati Hati ni benda yang sangat fragile kan okay. Jadi dia berat, dia rasa sangat-sangat terbeban Jadi sebab itu Allah tunjukkan kepada kita Bila Nabi Ya'qub di, dibebankan dengan beban perasaan ini Maka Nabi Ya'qub ni menunjukkan kita melalui sabar Dan juga kebergantungannya kepada Allah Sebab apa? Hati ni bila dia nak membebankan satu perasaan Beban perasaan ni Hati ni perlu dididik dan perlu berzikir. Eh, hati ni dia ajar perlu dididik dan perlu berzikir untuk mendapatkan kekuatan. Saya sebutkan tadi. Kenapa beban perasaan lebih berat? Sebab dia ditanggung oleh hati. Jadi nak atau tidak, hati ni perlu dididik dan perlu berzikir supaya dia ada kekuatan untuk menanggung beban perasaan tu. Kenapa? <coughs> Sebab kita kena tahu Kebergantungan kita ni kita perlu belajar Hati ni perlu belajar untuk bersandar kepada Allah Bukan perlu bersandar kepada kekuatan diri Kalau ikut hati kita, kita memang tak boleh tanggung Tapi kita kena ajar hati kita iaitu kebergantungan adalah kepada Allah Kepada Allah, kenapa? Kalau sabar dengan iman, maksudnya kita menyandarkan harapan dan keyakinan kita kepada Allah Ta'ala. Sebab itu diperlukan iman. Okay. Sabar dengan iman itu adalah nak menyandarkan harapan dan keyakinan kepada Allah. Malah yang kedua, zikir dengan solat itu adalah untuk mendapatkan bantuan dan kekuatan daripada Allah. Okay. ibu, -ibu dapat? Apa yang saya sampaikan ni? Okay. <coughs> okay. Saya ulangi sekali tuan-tuan eh. Nabi Ya'qub AS tunjukkan kepada kita beban perasaan ini adalah beban yang sangat berat daripada beban fizikal. Sebab apa? Beban itu ditanggung oleh hati. Jadi hati ini perlu dididik dan perlu berzikir kepada Allah. Sebab apa? Nak tunjukkan kepada kita, kita ni perlu bersandar kepada Allah. Bukan bersandar kepada kekuatan diri kita. Bila kita sabar dengan iman, ertinya kita meletakkan harapan dan keyakinan kepada Allah. Dan apabila kita berzikir melalui salat, mengingati Allah, mohon kepada Allah, maka kita telah menyandarkan bantuan dan kekuatan hanya kepada Allah. Sebab itu dua benda ni dia dia sentiasa beriringan. Sabar dan juga salat. Sabar dan juga salat. Salat pun dimaksudkan dengan doa. Eh. Salat ni iaitu bermaksud doa. Uruskan diri kita, kemudian serahkan kepada Allah Ta'ala apa-apa ujian. Baik, kenapa Allah sebut cerita ni? Sebab Nabi Yusuf ni adalah salah seorang daripada Nabi yang Nabi SAW jumpa pada malam Isra' dan juga Mi'raj. Saya ulang lagi sekali ibu, -ibu cerita dia. Eh? Uh, surah ini turun pada Amul Huzun, tahun ke-10 kenabian. Selepas Nabi kewafatan Khadijah dan juga Abu Talib. Nabi dalam keadaan down, tapi bila turun surah ini Nabi Yus Nabi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bangkit. Tahun yang sama Nabi dalam keadaan kesedihan, tahun tu Nabi tak putus asa. Nak tahun tu Nabi tak menyungut dalam rumah dia. Tapi tahun tu juga Nabi bangkit, Nabi keluar daripada Mekah pergi berdakwah di Taif. Kan? Waktu itulah Allah turunkan surah Yusuf. Cerita ni nak kata ujian yang kamu tempuh ni wahai Muhammad, ujian yang telah dilalui oleh nabi-nabi sebelum kamu, antaranya Yusuf. Selang setahun lepas itu Nabi SAW berjumpa dengan Nabi Yusuf secara live Pada langit yang ketiga kan? Pada langit yang ketiga pada malam Isra' dan juga Mi'raj okay? Langit yang ketiga pada malam Isra' dan juga Mi'raj Nabi SAW dah tahu dah cerita Yusuf Dan dipertemukan pada malam Isra' dan juga Mi'raj Baik Mungkin cerita ni ada sebahagian ibu-ibu maklum dan mungkin ada sebahagian yang tak maklum. Saya kongsikan sedikit. Ada hikmah Kenapa Allah Taala pertemukan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan para nabi pada malam Isra' dan juga Mi'raj? Dan para nabi yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam jumpa tu hanya nabi-nabi yang tertentu sahaja. Langit pertama Nabi jumpa dengan Nabi Adam. Langit kedua Nabi jumpa dengan Nabi Isa dan juga Nabi Yahya. Langit ketiga Nabi jumpa dengan Nabi Yusuf. Langit keempat jumpa dengan Nabi Idris langit kelima Nabi Harun, langit keenam Nabi Musa, langit ketujuh Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenapa kita kita tertanya-tanya? Kenapa nabi-nabi yang ini saja? Mana nabi yang lain? Kenapa tak jumpa Nabi Ismail? Kenapa tak jumpa dengan mungkin Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Ilyas dan sebagainya? Kenapa hanya nabi-nabi yang tertentu saja? Antara yang disebutkan hikmahnya adalah nabi-nabi yang Nabi dipertemukan pada malam Isra dan Miraj itu itulah Nabi yang Nabi SAW akan lalui ataupun mengalami semula apa yang berlaku pada Nabi-Nabi yang terdahulu. Contoh yang nak bagi gambaran. Nabi Adam AS dalam riwayat hidupnya, Allah keluarkan Adam daripada syurga berpindah ke bumi. Maka begitulah yang akan dilalui oleh Nabi SAW dikeluarkan daripada Mekah dan akan berhijrah ke kota Madinah al Munawwarah. Dia macam repetition balik. Okay. Nabi mendapat Uh, apa kita kata hikmah dari sudut tu. Yang kedua, bila Nabi SAW jumpa dengan Nabi Isa dan Nabi Yahya, dua-dua <coughs> Nabi ni adalah Nabi yang diburu oleh dua kaumnya, dua Nabi yang disayangi oleh kaumnya, tapi dua-dua dibunuh oleh kaumnya. Nabi Yahya dan juga Nabi Isa AS. Nabi pun macam tu juga. Dia adalah Nabi yang disayangi oleh kaumnya sebelum jadi Nabi, tapi bila dah jadi Nabi, dibenci dan di dan dikejar untuk dibunuh oleh kaumnya. Nabi Yahya dibunuh kan? Tapi sampai Nabi Isa Allah selamatkan Nabi Isa. Macam itulah Nabi Sallallahu alaihi wasallam dia dikejar untuk dibunuh tapi Allah selamatkan Nabi Sallallahu alaihi wasallam sampailah Nabi tiba ke kota Madinah Al-Munawarah seperti mana Nabi Isa diselamatkan oleh Allah dinaikkan ke ke langit. Masuk langit yang ketiga pula jumpa dengan Nabi Yusuf Rentetan kisah Nabi Yusuf ni, sama macam yang berlaku kepada Nabi saw. Dia keluar daripada Palestin, nanti dia masuk kepada Mesir. Kemudian kesulitan-kesulitan dia, ujian-ujian dia. Eh, nampak macam sukar, nampak macam susah. Tapi rupanya ada hikmah yang Allah telah takdirkan. Ini ha, kita nak bincang lepas ni. Ha, tapi nak bagi nampak pada ibu-ibu, kisah Nabi Yusuf ni adalah pengajaran kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamu akan lalui seperti mana yang dilalui oleh Nabi Yusuf alaihi salam. Okey, apa yang saya nak sampaikan kepada ibu-ibu? Cuba ibu tengok eh. Kita mungkin terfikir, kenapa Allah Taala tak halang saja adik-beradik Nabi Yusuf ni buang Nabi Yusuf? Kan? Eh. Kenapa Allah tak halang keluarga Nabi Yusuf ni buang Nabi Yusuf? Allah kan Maha berkuasa. Tapi seolah-olahnya Allah macam meredai. Biar je lah. Ha, biar je. Abang dia buat rancangan jahat, buang adiknya dalam perigi. Kita tengok macam Allah tak biar aja. Tapi sebenarnya nampak macam pahit, macam Allah Ta'ala memberikan apa yang diinginkan oleh adik-beradiknya. Tapi hakikatnya itulah permulaan kebaikan kepada Nabi Yusuf AS. Macam Nabi SAW, nampak macam Allah Ta'ala mengizinkan Quraysh kejar Muhammad, halau Muhammad, ugut bunuh Nabi SAW. Tapi kerana peristiwa itulah Allah nak bantu Nabi SAW dapat buka satu negeri yang baru, negara yang baru, perintah negara yang baru menjadi lebih hebat, menjadi lebih lebih mudah dalam urusan-urusan kerja dakwah Nabi SAW. Ha, dia sama je tuan-tuan. Eh, nampak macam satu takdir tu pahit, tapi hakikatnya takdir itulah membawa kepada perkara yang lebih lebih baik. Sebab itu kalau kita mengalami satu perkara, peristiwa, kita jangan salahkan pada takdir. Bahkan Allah melarang eh. Satu hadis kudusi Allah kata apa? Yasubbuddahar. Anak Adam ni ada yang menyakiti aku. Kata Allah Ta'ala yu, yu, apa? Yu Adam. Ada anak Adam yang menyakiti aku. Ya Yasubbuddahar. Apabila dia mencela waktu. Wa anna dahar. Sedangkan aku adalah waktu tersebut. Maksudnya, bila sesuatu berlaku kepada kita, kita jangan cela benda tu. Cela takdir. Kenapa Allah tetapkan saya macam ni? Kenapa? Kadang-kadang kita tak tahu. Yang mula-mula pahit itu, rupa-rupanya Allah nak datangkan hikmah yang lain. Okay? Contohlah, contoh. Contoh. Ada orang dia nak kahwin dengan si Fulan. Tapi tak dapat. Takdir Allah, dia kahwin dengan si Fulan yang lain. Dia mungkin tak nampak. Kenapa ya Allah Ta'ala takdirkan saya kahwin dengan si Fulan ni? Sedangkan saya nak si Fulan ni. Tapi bila lambat laun, dia baru sesedah patutlah Allah takdirkan saya berkahwin dengan si fulan ni bukan si fulan ni sebab kalau saya kahwin dengan si fulan ni rupa-rupanya si fulan tu umurnya tak panjang dia ada sakit berat kita tak tahu benda urusan-urusan seperti itu tuan-tuan ibu-ibu ayah yang dirahmati Allah kita tak tahu kan kita nampak perancangan kita nak macam ni tapi Allah takdirkan sebaliknya kita salahkan takdir tapi hakikatnya rupa-rupanya ya Allah Allah nak membantu kita Eh, kalau kahwin kita kahwin dengan dia, mungkin dia umurnya pendek, anak-anak kita tak tak ada siapa nak jaga dan sebagainya. Tapi takdir kahwin dengan orang lain, umurnya panjang, eh, jodohnya panjang dan sebagainya. Kan? Itu antara lah yang kita boleh kita boleh terfikir. Eh, oh mungkin ada hikmah kenapa Allah takdirkan seperti seperti itu. Ataupun kadang-kadang kita antara anak-anak kita, anak-anak yang lain berjaya tapi anak yang seorang ni, lah kenapalah kamu tak macam abang-abang kamu, kakak-kakak -kak kamu kita salahkan kan takdir. Tapi kita lupa rupa-rupanya bila dah besar nanti, oh abang-abang kakak-kakak yang berjaya ni dah mungkin duduk jauh, duduk luar, kerjanya jauh, sibuknya. Tapi anak yang mungkin tak berapa kita nampak di sudut akademik ni, tapi anak ni lah yang duduk dengan kita, jaga uh, sakit pening kita, uh, jaga makan minum kita yang bersama-sama dengan kita waktu kita dah tua nanti. Kita tak tahu. Itu antara hikmah daripada al daripada Allah. Eh, nampak dulu, nampak daripada awal macam tak kena dengan apa yang kita nampak. Tapi hakikatnya dia mungkin ada kemanisan kepada kepada kita. Ini lah hikmah. Okay? Baik. <coughs> Okey, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada apa-apa soalan ke? Uh, jelas ke? Uh, Okey, kalau tak saya teruskan lagi eh. Okey, baik. Kemudian uh, pada ayat yang ke-18 eh, Pada ayat yang ke-18 Di sini ada tiga hikmah Pada ayat yang ke-18 ada tiga hikmah Sebab daripada ayat pertama sampai ayat 18 ni dia dah berhenti dah Masuk ayat 19 nanti Allah mula bercerita tentang uh, fasa yang baru iaitu mula keluarnya Nabi Yusuf AS daripada bumi Palestin menuju ke bumi Mesir cerita masjid cerita Palestin ni dah berhenti sampai ayat 18 je. Jadi kat sini ada ibrah. Ibrahnya dekat sini ada tiga. Bila kita tengok macam ni, <coughs> bila kita tengok macam ni, kita jangan kata a uh, oh jahatlah adik-beradik -adik Nabi Yusuf ni. Ah ha, kita jangan kata macam tu. Eh, pengajarannya kita nak tengok apa? Kalau kita tengok ya Allah, adik-beradik -adik Nabi Yusuf ni macam ni perangai dengki macam ni, hasad macam ni dan sebagainya, Sepatutnya kita bukan cerca adik-beradik Nabi Yusuf Tapi yang kita perlu cerca adalah pada diri kita sendiri Kalau kita ada hasad pada adik-beradik kita Ataupun adik-beradik ada hasad kepada kita Kita sendiri kena perbaiki diri kita Kitalah kena cerca diri kita Kenapa perlu aku hasad pada abang aku ataupun kakak aku Kita tengok daripada sudut luar Kita tengok jahatnya lah abang-abang Adik kecil ni dia tak ada perasaan ke Kan tak ada rasa kasihan ke Kita rasa macam tu sebab kita tengok daripada luar tapi bila kita berada dalam situasi dia, dia akan berubah. Jadi kita belajar daripada kisah ni, kita kena cakap pada diri kita. Seperti mana kalau kita nak cerca perbuatan adik beradik Nabi Yusuf, itulah yang kita kena cerca diri kita. Saya tak patut buat abang saya macam ni, saya tak patut buat kakak saya macam ni, saya tak patut buat adik-adik saya macam ni. Ha, kitalah yang kena cerca diri kita. Okay? Itu pertama, ibrah dia. Yang kedua adalah bukan untuk kita mengutuk adik-beradik Nabi Yusuf. Eh, kenapa? Ada beradik Nabi Yusuf ni dah lah buat kejahatan, tipu mak bapak pula. Ha, macam tu eh. Dia tipu mak bapak dia. Tapi yang perlu kita kutuk adalah kita kutuk diri kita. Jangan kita yang menjadi anak-anak yang menipu ibu bapa. Kalau kita nak tipu, kita fikir panjang. Saya nak tipu ni, mak bapak kita tahu je. Bukan dia tak tahu kan. Ha, saya sibuk lah mak. Saya sibuk lah ayah. Awak sibuk mana sebenarnya? Ayah dengan mak pun pernah kerja juga tak adalah saya sibuk macam awak ni. Ada je alasan sibuk lah, saya tak boleh tengok mak lah, tak boleh urus mak lah, tak boleh itu lah, tak boleh ini lah. Ada je alasan kita, kita kena fikir panjang. Apa yang kita sebut, orang tua kita lebih tahu lagi. Okay. Dia tahu lagi, bahkan susah-susah kita membantu mereka, Allah akan redha hidup kita. Itu je kita kena pegang. Memang menjaga orang tua ni bukan benda mudah. Sangat-sangat susah. Sangat-sangat susah. Saya tak nafikan. Sebab itu gajarannya besar. Okay. Jihadnya besar. Okay. nak melayan kerenahnya Anak yang tak jaga tu kadang-kadang dipuji Anak-anak yang menjaga tu yang depan mata tu kadang-kadang dikeji, dimarahi itu biasa Tapi itulah sebenarnya namanya mujahadah kita dengan orang tua kita Sebab ganjarannya besar Dia seiring dengan jihad kan? Nabi SAW bila ada sahabat keluar jihad tanya ada orang tua tak? Kalau ada kamu pulang jihad kamu dengan orang tua kamu Dia setanding dengan mereka yang berjihad di fi Fisabilillah ini menjaga orang-orang tua ni. Eh, ibu bapa kita sen sendiri. Sebelum kita nak kutuk Nabi uh, Nabi uh, ada beradik Nabi Yusuf, kita tanya pada diri kita, apa yang kita buat ni betul tak? Sama ke perangai dengan mereka? I eh, think itu, itu ibrah yang kedua. Ibrah yang ketiga iaitu setiap kesulitan, kesusahan iaitu beramallah seperti mana amalan Nabi Yaqub AS iaitu sabar dan berserah kepada Allah. Eh, sabar Jangan sampai <coughs> hilang harapan, putus asa dan sebagainya. Sabar. Yang kedua, berserahlah kepada Al, kepada Allah. Sebab hikmahnya nanti Allah tunjukkan. Kerana sabar dan berserahnya kepada Allah, endingnya nanti dia akan jadi happy ending. Itu jaminan daripada Al, daripada Allah. Mula-mula memang pahit. Mula-mula memang pahit. Tapi dia akan jadi happy ending kalau kita mula menyerahkan kepada Allah. Semua urusan tu diserahkan kepada kepada Allah. Okey. Baik. Okey, Waalaikumsalam warahmatullahi. Boleh sambung tak similarity pada nabi-nabi yang lain terutamanya Nabi Idris alaihissalam. Okey. Baik. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam jumpa dengan Nabi Yusuf Kemudian berjumpa dengan Nabi Idris, kemudian jumpa dengan Nabi Musa, kemudian jumpa dengan Nabi eh, Nabi Harun, kemudian jumpa Nabi Musa. Saya dah sebut mungkin sebelum ni Jumpa dengan Nabi Yusuf Rentetan sejarah dia punya Apa kita kata uh, Ujian-ujiannya tu berat uh, Berterusanlah sampai ke Idris Sampailah ke Musa ke Harun AS Nabi SAW masuk ke kota Madinah Sama macam Nabi Yusuf masuk ke kota Mesir Nabi Musa keluar daripada kota Mesir Bawa orang-orang Bani Israel Macam itulah Nabi nanti keluar daripada Madinah Menuju ke kota kota Mekah Nabi Yusuf, Nabi Idris, Nabi Harun. Tiga-tiga ni mengalami ujian-ujian yang berat lah. Okay? Dan itu yang berlaku pada Nabi SAW. Sebelum tu Nabi tak pernah berperang. Zaman Madinah lah Nabi berperang. Sebelum tu Nabi SAW tak pernah memimpin satu negara. Beban ni. Beban tanggungjawab. Tapi pada zaman Madinah lah Nabi ditanggung dengan beban-beban tanggungjawab yang sangat-sangat besar. Inilah yang ditunjukkan dalam kisah Yusuf kisah Idris dan juga kisah Nabi Harun AS. Ini ni kisah mana dia sudah ujian. Ujian ditempuh dalam Idris, oleh Idris, oleh Harun dan juga Nabi Yusuf ni itulah ujian yang ditempuh oleh Nabi SAW. Kemudian masuk ke Musa, kemudian Nabi Ibrahim AS. Okay? Okay. <coughs> Baik. Uh, kemudian ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita tengok pada ayat yang ke-19. Okey, sebelum masuk ayat 19, uh, bila Nabi uh, bila Nabi Yakub berdoa tadi tu fasabrun jamil wallahu almusta'in dalam satu hadis riwayat Bukhari, uh, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, Aisyah binti Abi Bakrin, kan dia pernah mengalami satu peristiwa iaitu hadisul ifki kan dia difitnah teruk oleh uh, orang munafik Madinah. Abdullah bin Ubay bin Salul buat fitnah. Uh, Aisyah ni ada ada skandal dengan seorang seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teruk. Sampai Nabi pun tinggalkan Aisyah. Sedih sungguh nak Aisyah ni sampai sedih sungguh. Lalu kata Aisyah dalam riwayat hadis riwayat Bukhari ni kata Aisyah wallahi tidak ada contoh yang lebih baik bagi aku Melainkan contoh yang dikatakan oleh ayah Nabi Yusuf AS Maksudnya, bila Aisyah mengalami fitnah yang besar itu Kesusahan tu Nabi tak percaya, Nabi tinggalkan Aisyah Sampai Allah yang menyucikan semula Aisyah uh, apa uh, ramailah yang yang tak puas hati dengan Aisyah ni sebab termakan dengan fitnah daripada Abdullah bin Ubay bin Salah tu kata Aisyah tak ada contoh yang lebih baik bagi aku melainkan contoh ayah kepada Yusuf ni iaitu apa yang dilakukan oleh Nabi Yakub dia sabar dan dia berserah kepada Allah itu yang dibuatkan oleh Aisyah dan terbukti mula-mula pahit tapi bila kita sabar dan berserah kepada Allah hujungnya mesti ada happy ending eh Aisyah sendiri mengakui dalam hadis riwayat al-Bukhari itu antara pengajaran okey baik kita masuk ayat yang ke-19 dan ayat yang ke-20 Ayat 19 dan ayat yang ke-20 <coughs> okay. Pada ayat yang ke-19 dan ayat yang ke-20 Di sini masuk ke cerita Macam mana Nabi Yusuf dipindahkan daripada Palestin Menuju ke bumi Mesir Masuklah kita kata babak yang barulah Sejarah hidup yang baru kepada Nabi Yusuf AS Apa dia Allah cerita? Wajat sayyaratun وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوة قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين Okey, ayat 19 dan ayat yang ke-20. Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan kemudian datanglah sayyarah iaitu satu kumpulan dagangan, eh, kafilah dagangan lah orang-orang yang berniaga ni. Dia berjalan daripada Syam menuju Mesir, Mesir ke Syam. Ni laluan dululah eh, zaman Nabi Yusuf. Jadi dia singgah ke perigi itu untuk mengambil air. Fa'arsalu waridahum fa'adla dalwuh fa, fa adla dalwah lalu mereka menyuruh seorang pengambil air maka dia pun menurunkan timbanya oh, dia orang ni jalan jauh tuan-tuan berhenti dekat perigi ni dia pun nak ambil air daripada perigi tu turun untuk ambilkan timba okey <coughs> abang-abang dia kan ada strategi tadi kan kita letakkan dalam perigi campak dalam perigi dan kita biarkan Yusuf ni diambil oleh orang-orang yang musafir pedagang-pedagang ni -pedagang. Okay. Dan abang-abang Nabi Yusuf ni dia tak balik terus saya sebutkan tadi. Dia tunggu dekat perigi tu sampailah dia nampak adiknya dia ambil oleh pedagang dan dibawa keluar daripada perigi tu. Jadinya masa dia tengok ada pedagang sampai nak ambil air, dia turunkan dia punya timba. Kemudian bila dia nak ambil, tengok-tengok ada budak dia dalam perigi tersebut. Qala, maka berkatalah orang yang nak ambil air ni. Pedagang ni kata apa? Ya Bushra Hadha Gula <coughs> Maka dia pun berkata oh, Alangkah baiknya lah Bushra ni alangkah baiknya lah Okay Ada satu kabar gembira yang baik Dalam ni Hadha Gula Di sini ada seorang hamba Okay tuan ibu-ibu ayah yang dirahmati oleh Allah Perhatikan kalimah Ya Bushra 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 dekat situ ada satu riwayat menyebutkan dia tak panggil Bushra tapi dia kata ya Bushrai. Ya Bushrai. Dibunyikan ya belakang tu. Ya Bushrai. Dia kata kalau disebut dengan kalimah ya Bushrai, ya Bushrai itu adalah merujuk kepada nama kepada orang yang mengambil air tu. Dia panggil lah wahai Bushrai nama orang lah. Wahai Bushrai. Eh ada budak lah dalam ni. Tapi pandangan ni ditolak tuan-tuan pandangan ni di, ditolak. Tapi mereka ni bila dia nak masukkan air tu dia kata ya busra. Oh berita baik sungguh. Dalam ni ada budak. Di sini tuan-tuan ada dua pandangan. <coughs> pandangan yang pertama yang menyebut kalimah berita baik ini adalah orang yang ambil air tu. Dia nak kabarkan kepada kumpulan dagangan dia, eh ada benda bagus. Sebab ada budak. Kenapa dia kata benda tu adalah busyrah, berita baik? Sebab budak itu boleh diambil dan boleh dijual dan ada keuntungan untuk dia. Itu maksudnya orang dulu, -dulu tonton, nampak orang ni, dia jual orang. Dia bukan jual barang. Dia jual orang. Kita nampak ada orang ni, ada budak ni. Ambil dia kita pergi jual. Dapatlah duit, dapat keuntungan. Itu pandangan dia lah. Sebab itu dia kata Ya Bushra. Oh alangkah ada berita baik kat sini. Pandangan yang kedua, yang sebut Ya Bushra ini adalah adik-beradik Nabi Yusuf AS. Eh, Konon-kononnya dia tak kenal Nabi Yusuf. Sedangkan dia orang tunggu dekat perigi tu siapa yang nak pergi ambil adik dia ni. Siapalah kafilah dagangan yang nak ambil ni. Jadi sementara dia tunggu tu, dia nampak orang ni ambil air. Dia pun buat-buat, ya Bushra'ul kabar oh, khabar baiklah untuk kamu. Dalamnya ada budak lah. Dia tak kenal adik dia dan Nabi Yusuf pun tak bagi tahu itu abangnya. Kenapa? Ada riwayat menyebutkan. Abangnya memang tak nak mengaku itu adiknya. Sebab dia nak adik dia keluar daripada Mesir, eh daripada Palestin. Yusuf pula tak nak mengaku itu abangnya takut dia akan dibunuh. Okay, jadi mereka pun kata ya Bushra. Eh wahai pedagang-pedagang ni berita baik untuk kamu. Di sini ada bu ada budak. Okey untuk dia ambil dan dijual. Lalu Allah kata apa? Wa asarru wa asarru bidaa'ah. Lalu mereka menyembunyikan Nabi Yusuf ni dia ambil bawa keluar disembunyikan bidaa'ah di tempat-tempat harta dagangan dia. Kenapa uh, Disembunyikan dengan barang dagangan Ibu-ibu perhatikan eh Wa asaru bida'ah Kat sini kalimah ni Wa asaru bida'ah Kalau tak terjemahan Dia tulis uh, Mereka menyembunyikan Keadaan Yusuf yang sebenarnya Untuk dijual Sebagai barang dagangan Okay Kenapa disembunyikan Sebab Antaranya Iaitu adalah Untuk adalah untuk merahsiakan Yusuf ini daripada rombongan-rombongan yang lain. Kenapa? Sebab dia nampak Yusuf ni kalau dia ambil, kita jual, kita dapat duit. Kalau saya bagi tahu dekat dagangan-dagangan yang lain, duit itu saya terpaksa bahagi-bahagikan lebih ramai lagi. Jadi dia tak nak bahagi-bahagikan duit tu. Ni kira kira duit terpijak lah ni, duit dah runtuh ni. Kita dapat, kita jual ni duit kita. Dapat lebih untung orang lain tu kita tak payah bagi tahu. sebab itu dia wa asarru kata Allah. Dia disembunyikan, dirahsiakan dengan barang-barang dagangan yang yang lain. Okey, itu antara yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan. Okey, baik. Jadinya dekat sini yang pergi jual ni adalah abang-abang Nabi Yusuf alaihi salam. Dia cakap dengan kafilah tu, oh, ini ada budak ni, saya nak jual kepada kamu. Kemudian Allah kata kat sini, wallahu alimu, bima ya'malun ya kata Allah Taala dan Allah mengetahui apa yang telah mereka lakukan okey <coughs> okey kalimah wallahu alimun bima ya'malun ya dekat sini inilah yang saya ceritakan tadi tu Allah mengetahui apa yang mereka lakukan ertinya bila abang dia buang Nabi Yusuf dalam perigi kan bukan Allah tak tahu bukan Allah meredai tidak tapi itulah perjalanan baru yang Allah takdirkan yang lebih baik untuk Yusuf. Sebab daripada itulah Nabi Yusuf akan berpindah ke bumi Mesir, Nabi Yusuf akan duduk di istana, akhirnya dia akan jadi pembesar, dia akan ada kuasa dan dia akan dihormati. Kalau tak berlaku benda ni, maka Nabi Yusuf tak dapat keluar daripada Palestin, tak dapat pergi ke Mesir, tak dapat itu tak dapat ini. Ha, itu cerita. Sebab Allah kata Allah mengetahui apa yang mereka lakukan. Bukan kata Allah tak tahu, Allah tahu okay macam yang saya pernah sebut pada ibu-ibu sebelum ni Jack Ma kan cerita yang popular bila dia dah berjaya dia kata apa uh, memang apa patutlah supervisor McDonald tak ambil dia bekerja dia kata kalau supervisor ambil dia bekerja di McDonald masa dia muda dulu Jack Ma masa dia muda dulu dia kata sudah tentu mungkin saya tak akan jadi jutawan pada hari ini sebab saya akan sibuk bekerja, duduk di kitchen dan sebagainya kan jadi ini. Tapi disebabkan saya tak dapat kerja di McDonald tu, akhirnya saya buat benda lain dan itu menjadi perjalanan hidup saya sampailah saya jadi jutawan pada hari ini. Itu kata Jack Ma. Kan kita boleh nampak. Ada orang dia nak macam tu tapi tak dapat. Tapi dia pergi tempat lain menyebabkan itulah menjadikan dia lebih lebih berjaya. Ha, macam itulah yang Allah nak kata Wallahu alimu bima ya'malun. Allah nak beritahu pada kita Allah nak bagi tahu pada Nabi Yusuf, Allah nak bagi tahu pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang kamu lalu ini mungkin nampak macam tak elok. Tapi sebenarnya Allah dah mentakdirkan sesuatu yang lebih baik selepas ini. Okey, yang penting kebergantungan kamu kepada Allah, kepada Allah. Kamu akan kena keyakinan kamu, keimanan pada kamu pada Allah dan letaklah kebergantungan hanya kepada Allah, kepada Allah. Okey? Baik. Uh, kemudian ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala Allah Taala pun menyambung kata Allah Subhanahu Wa Taala washarauhu bi thamanin bakhsin darahima maduda. dan setelah berlakunya perundingan mereka menjualnya dengan harga yang murah okey. Uh, dekat sini ada dua tafsiran. <coughs> tafsiran yang pertama washarau uh, yang menjual ni yang menjual ni ada riwayat mengatakan adik-beradik Yusuf yang jual Yusuf kepada kafilah dagangan tadi tu. Okay, dia jual lah. Okay, saya jual awak. Saya jual awak ni kepada kafilah. Adik-beradik dia. Konon-konon dia jumpa, bagi tahu ke kafilah, dia kata, okay, saya jual. Dan dia jual dengan harga yang paling rendah. Kalimah baksin dekat sini, ibu, baksin ni dia masuk kurang. Okay. Maksudnya harga dia below market. Itu maksudnya baksin. Dia bawah. Dan dalam nilai darahim, hanya beberapa dirham. Dan Allah ikat dengan kalimah ma'dudah. Dia berbilang. Dia bukan dirham yang ditimbang ataupun disukat. Kalau ditimbang disukat tu maksudnya bernilai lah. Tapi sekarang ni boleh bilang je. Agak-agak je. Dia memang harga yang sangat hina lah. Nak jadikan dia hamba. Sedangkan ni Rasul. Dia adalah orang yang merdeka. Nabi Yusuf kan? Orang merdeka. Dia ni Rasul. Tapi dihina oleh adik-beradiknya sampai ke tahap yang paling rendah memang dia bagi betul-betulnya okay, nampak dosa tu berterusan niat dia mula-mula nak nak bunuh je tapi akhirnya dia buat satu dosa ke satu dosa satu dosa ke satu dosa dalam keadaan dia tak sedar sebab apa masing-masing nak tutup nak cover dosa-dosa sebelum-sebelum tu akhirnya berterusan dalam melakukan maksiat kepada Allah, kepada Allah itu yang Allah Taala nak nak halaikan jadi kalimah dekat sini ada kalimah wasyarau uh, adik beradik Yusuf yang menjual Yusuf ada riwayat kata apa wasyara'u dekat sini iaitu kafilah dagangan yang ambil Nabi Yusuf ni dialah yang jual Nabi Yusuf ni apabila mereka sampai ke Mesir. Ah jadi dekat sini tak diketahuilah siapa yang menjual. Sama ada keluarga Yusuf ada beradik Yusuf yang menjual ataupun pedagang-pedagang uh, tadi yang yang jual. Tapi pandangan saya yang jual di sini adalah ahli keluarga Nabi Yusuf AS adik Ada beradik Nabi Yusuf yang menjual kepada pedagang kemudian pedagang jual lagi sekali dekat dekat Mesir. Kenapa? Sebab Allah Taala sebut ayat 20 tu di hujung tu Allah kata wa kanu fihi minaz zahidin. Kata Allah Subhanahu Wa Taala dan mereka ini adalah orang-orang yang zahidin, orang yang langsung tak tertarik dengan Yusuf. Maksud zahidin ni kan zahidin ni kita kata zuhud kan. Zuhud ni orang yang tak tertarik dengan dunia lah. Jadi dia letak harga kepada Yusuf ni bukan dia nak duit sangat. Yang penting Yusuf keluar je. Ha ha macam tu. Eh? Jadi perbuatan ini adalah perbuatan yang dilakukan oleh adik-beradik Nabi Yusuf. Sebab Allah ikat dengan kalimah wa kanu fihi minaz zahidi. Eh, sebab dia memang tak nak Yusuf. Dia dapat duit tu pun bukan nak untung sangat pun. Eh? Nak dapat-dapat tak dapat pun tak apa. Yang penting Yusuf keluar dia memang tak nak tengok Yusuf biarlah Yusuf tinggalkan keluarga dia biar dia dapat uh, perhatian dan kasih sayang daripada Nabi Yakub alaihissalam itu adik beradik dia punya fikiran pada waktu ter, tersebut okey baik ibu-ibu uh, ayah-ayah yang dirahmati oleh ya Allah Subhanahu wa taala <coughs> uh, ada apa-apa persoalan ke dulu uh, sebelum kita sambung lagi uh, dalam masa yang berbaki ni boleh, boleh insyaallah. Eh. Sekarang kita dah nampaklah akhirnya Nabi Yusuf pun keluarlah daripada Palestin menuju lah ke bumi Mesir. Allah telah mentakdirkan dengan takdir yang lebih lebih baik. Okay, Allah mentakdirkan satu takdir dengan satu takdir yang lebih lebih baik. Sebab itu jangan sekali-kali kita salahkan takdir ataupun ketentuan. Kita tak tahu penghujungnya. Okay, kita tak tahu penghujung satu takdir tu. Eh, boleh jadi ia lebih baik kepada kepada kita. Jadi jangan tegur pegapal lah menyalakan menjalankan takdir. Okey. Baik, sekarang kita tengok pada ayat 21. Kalau ibu-ibu boleh tanda daripada ayat 21 sampailah pada ayat yang ke-34 di sini ada tiga babak. Ayat 21 sampailah ayat yang ke-34 di sini ada tiga babak. Okey. Di sini babak apa? iaitu bapa Nabi Yusuf berada di Mesir. Okey, bapa Nabi Yusuf berada di Mesir. Okey, inilah permulaan ujian kepada Nabi Yusuf alaihissalam. Okay, dah sampai Mesir, barulah ujian tu lebih besar. Macam-macam ujian yang ditempuh oleh Nabi Yusuf alaihissalam. Dia tak berhenti. Datang lagi ujian, datang lagi ujian, datang lagi ujian. Dan semua ujian itu dibina adalah untuk menjadikan Yusuf ni orang yang dihormati dan terhormat. Okay. Ha, ni. Jadi Allah membina cerita ni daripada ayat 21 <coughs> sampai ayat 34 ada tiga, tiga babak dekat situ. Eh. Babak yang pertama ayat 21 sampai 22. Ha, kalau ibu boleh tanda lah. Ayat 21 sampai 22 itu babak yang pertama. Babak yang kedua ayat 23 sampai 28. Babak yang ketiga ayat 29 sampai ayat 34. Okey, ini antara babak-babak yang Allah Subhanahu Wa Taala rakamkan di dalam Al-Quran. Baik, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, saya tak ceritakan kepada ibu-ibu ada beberapa perkara lah. Uh, antaranya dekat cerita di sini <coughs> iaitu banyak riwayat Israiliyat di dalam surah Yusuf. Ini boleh baca dalam tafsir Qurtubi, tafsir Tabari banyak. Eh? Mereka membawakan riwayat-riwayat Israeliyat yang mana riwayat-riwayat itu diterjemahkan terus daripada kitab Taurat. Memang banyak. Saya tak nafikan. Okay? Saya tak nafikan. Sebab itu kalau dalam baca dalam riwayat Al-Imam Ibn Kathir, tafsir Al-Imam Ibn Kathir, dia tak ada riwayat-riwayat itu. Tapi kalau kita baca Tabari, Qurtubi dan selain-selainnya, kita akan jumpa banyak riwayat-riwayat yang lain. Antaranya uh, dalam kitab Taurat, dia ada cerita apa yang berlaku kepada Yusuf di dalam perigi. Ha, tapi riwayat itu semua riwayat-riwayat yang tak masuk akal lah. Sangat-sangat tak masuk akal tentang tangkal dan sebagainya. Yang kedua pula cerita tentang serigala. Darah yang mereka bunuh tu, anak serigala tu dan darah itu diletakkan pada baju Nabi Yusuf pun ada riwayat dia. Tapi riwayat itu semua riwayat Israeliyat. Yang mana serigala tu bercakap dengan Nabi Yaakob Ha, dia cakap ini semua perbuatan jahat Sekian-sekian-sekian lah Ada Benda tu semuanya tak masuk akal lah eh Antara yang lain pula Iaitu berkaitan tentang uh, Riwayat nanti Bila mana Nabi Yusuf ni Diuji oleh Isteri uh, Al-Aziz Al-Aziz Mesir tu Pembesar Mesir tu Isteri dia yang menggoda Nabi Yusuf tu Riwayat dalam kitab Taurat Sampai dia mengatakan Nabi Yusuf telah berzina dengan isteri pembesar. Bezina tu berlaku. Tapi Nabi Yusuf tak ada perasaan. Tapi bezina. Oh, ini lagi melampau lah. Saya cerita pada ibu-ibu ni sebab ada disebutkan dalam riwayat-riwayat tafsir. Tapi ini adalah riwayat-riwayat yang Israelia. Diterjemahkan direct terus daripada Taurat. Right? Tapi kita menolak riwayat-riwayat ter tersebut. Sebab dia ada sebab-sebab dia. Nanti saya akan huraikan bila kita sampai ayat-ayat ter tersebut. Okay. Maknanya saya cerita ni kalau mungkinlah ada ibu-ibu yang study awal mungkin dia akan jumpa cerita-cerita tu. Jadi saya terus maklumkanlah sementara saya teringat saya terus bagi tahu kenapa saya tak ceritakan riwayat-riwayat itu sebab riwayat-riwayat itu adalah riwayat Israeliat walaupun ada disebutkan dalam beberapa tafsir. Okey. Baik. <tuh> Okey. Ada soalan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Berdasarkan ayat Al-Baqarah Ayat 133, betul ke pengakhiran 10 orang adik-beradik Nabi Yusuf adalah pengakhiran yang baik? Jawapannya adalah betul. jawapannya adalah betul. Di hujung surah Yusuf ni Allah tunjuk semua pengakhiran yang baik. Nabi Yakub dapat pengakhiran yang baik. Yusuf dapat pengakhiran yang baik. Dan 10 beradiknya berada di pengakhiran yang baik. Termasuklah adik Yusuf yang bunyamin yang kecil sekali tu. Kan cerita dia tak diceritakan kan? Hanya diberitahu Yusuf dan adik bongsu dia. Kan tak ada cerita Tapi di hujung surah Yusuf nanti Cerita yang munyami pun Dapat nasib yang baik Sebab itu ni adalah Ahsan al-Qasas Dia adalah sebaik-baik kisah Yang akan jadi teladan ibrah kepada kita Semuanya jadi happy ending Dan Nabi jadikan ini juga sebagai uh, Teladan kepada Nabi SAW Bila Nabi dapat buka kota Mekah Nabi solat di dalam Kaabah Dan Nabi buka pintu Kaabah tu Nabi tengok semua orang Mekah dah berkumpul menunggukan keputusan daripada Nabi yang melakukan kesalahan semua menantikan hukuman mungkin daripada Nabi tapi Nabi menyebutkan ucapan yang sama ucapan seperti Nabi Yusuf alaihissalam yang mana Nabi maafkan seluruh orang-orang di kota Mekah yang mana seperti mana Yusuf memaafkan semua adik beradiknya ada ha, happy ending lah semuanya happy ending okay? Ha, semuanya happy ending okay. baik <coughs> Baik, tengok pada ayat yang ke-21. Okey, ayat 21 sampai ayat 22. Okey. 21 sampai ayat 22. Saya minta maaf saya nak tanya pada ibu-ibu, adakah saya ni laju ataupun tidak? Saya takutlah saya ni terlaju ke ataupun terlalu perlahan ke? Minta maaflah eh. Okey, baik. Sekarang pada ayat 21. Allah menyebutkan وقال الذي اشتراه من مصر eh Allah kata apa? Uh, telah berkatalah orang yang membeli. Okey, kalau ibu-ibu perhatikan eh kalimah di sini Allah menggunakan ishtara ishtara tapi pada ayat sebelum tu ayat 20, ayat 20 Allah menggunakan kalimah syarau. eh syarau. Okey, ada perbezaan dekat sini eh. Ada perbezaan. Bila Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan kalimah syara syara dekat sini syara ni maksudnya menjual dan kalimah ishtarah ni maksudnya membeli dan dia pun ada maksud dekat sini syarau ni syara ataupun daripada kalimah syara ni dia menjual ni iaitu uh, menjual sesuatu yang tidak dia miliki Okay, dia menjual sesuatu yang dia tidak miliki. Maka Allah menggunakan kalimah syarau. Okay. Manakala ishtarah ni adalah macam kita lah jual beli. Kita membeli untuk kita miliki. itu nah, kalimah dia, ishtarah. tak apalah, itu dia sudut bahasa lah eh. Okay. Sekarang ni Allah cerita tentang uh, ada seorang lelaki di Mesir. Okay. Waqala alladhi ishtarahu min Mesir. Allah cerita ada seorang lelaki Mesir <coughs> telah membeli Yusuf AS dan dia telah berkata kepada Limra'atih kepada wanitanya ataupun isterinya. Kalau ibu-ibu perasan ataupun ayah-ayah perasan dalam Quran nama-nama wanita dalam Quran ni semuanya Allah Ta'ala hazafkan. Allah buang. Allah tak sebut langsung nama dia. Kalau isteri Fir'aun Allah tak kata Asia. Allah hanya sebut Imrati Fir'aun kan kakak nabi Yus, kakak nabi Musa pun Allah tak sebut namanya ibu nabi Musa pun Allah tak sebut namanya dua anak perempuan nabi Shu'aib pun Allah tak sebut namanya kan yang akan jadi isteri nabi Musa tu semua Allah tak sebut yang Allah sebut namanya adalah Maryam saja kenapa okey ibu-ibu kalau boleh buat nota eh bila Allah sebut nama wanita ni Allah hanya sebut isterinya wanitanya anak perempuannya kakaknya Allah tak sebut nama boleh je Allah nak sebut. Kalau dari riwayat tafsir kata namanya Zulaika kan. Boleh je. Tapi Allah nak bagi tahu wanita ni dia tak dizahirkan. Okay? Wanita ni dia sudut dirinya dia tak dizahirkan. Tetapi dia dimuliakan kerana sifat dia. Ha, macam tu. Okay? Dia dimuliakan adalah kerana sifat dia. Tapi dari sudut dia punya zahir dia, dia tak di tak di tak ditonjolkan. Wanita ni bukan sifat seperti itu. Kalau Yusuf Allah sebut Yusuf. Kalau Luqman Allah sebut Luqman. Eh, kalau lelaki Allah sebut nama-nama mereka. Tapi wanita Allah tak sebut. Allah akan gunakan kata ganti. Eh, kata ganti isterinya, anak perempuannya, ibunya dan sebagainya. Sebab di situlah hikmahnya. Wanita ni secara fitrah dia bukan untuk ditonjolkan lah. Tapi dia ditonjolkan adalah dengan sifat dia. Kasih sayangnya, ketangkasannya, ketegasannya. Eh, itu itu yang dia highlight kan. Okay? Sebab sifat wanita adalah malu. Eh? malu. Bukan malu tu jadi malu-malu. Sampai tak nak berkembang. Tak. Islam tak macam tu. Okay? Dia menyerlah. Dia kehadapan. Tetapi bukan menonjol diri dia lah. Tapi lebih menonjol kepada sifatnya. Kita boleh tengoklah orang-orang yang berjaya tu. Kalau kalangan wanita-wanita ni. Dia ke depan kerana kerana uh, kepandaian dia, kepakaran dia, kemahiran dia, soft skill dia, itu itu yang ditonjolkan, bukan dirinya. Okey, bukan aset-asetnya. Eh, bukan uh, apa uh, kita kata apa gayanya dan sebagainya lah. Sebab bila yang ditonjolkan itu kecantikannya, zahirnya dan sebagainya, maka wanita ni akan dipertontonkan, dia akan di di uh, digunakan jadi iklan lah nak jual kereta pun letak wanita nak jual produk pun letak wanita nak jual itu ini letak wanita itu yang agama tak benarkan dia bukan dizahirkan seperti itu. Dia dizahirkan dengan sifat dia. Okay? Sebab itu Allah tak sebut nama wanita-wanita ni. Allah hanya sebut gata-ganti uh, namanya. Okay? Jadi Allah kata apa? Pem, apa? Orang yang membeli Nabi Yusuf ni adalah Al-Azizu Mesir. Pembesar Mesirlah. Dia cakap pada isteri dia apa? Akrimi Mathwa. Eh? Okay. Akrimi Mathuah asa ayyan an fa'ana au nattakhizahu walada subhanallah ni Allah Taala sebut dia cakap kepada isteri dia akrimi iaitu berilah sebaik-baik layanan kepadanya siapa kepada Yusuf dia beli ni Yusuf ni sebagai hamba ni tapi dia kata akrimi kamu muliakan dengan layanan yang paling terbaik mathwahu dan kamu berilah tempat tinggal yang paling terbaik okey kalimah mathwa ni ibu-ibu dia datang daripada kalimah asawi. Eh, Maswa ni dia datang daripada kalimah asawi. Asawi ni iaitu tempat bermalam. Tempat tinggal. Allah tak guna kalimah makan. Tempat eh. Allah guna duduk maswa. Maksudnya Yusuf ni akan duduk dengan kita. Kamu kena beri layanan kepadanya dan kamu kena berikan tempat tinggal yang terbaik kepadanya. Asa ayyan fa'ana. Mudah-mudahan dia akan menjadi manfaat kepada kita atau nanti atau walada ataupun kita akan jadikan ia sebagai anak nampak al-aziz Mesir ni dia tak ambil Yusuf sebagai hamba tapi dia muliakan sama ada dia nak jadi orang yang bermanfaat ataupun dia nak jadikan sebagai anak dia angkatlah Yusuf ni tidak menjadi hamba tapi orang yang lebih baik daripada itu dan kata uh, dalam dalam riwayat Imam Al-Hakim iaitu daripada Abdullah bin Mas'ud dia kata apa? Di sini Allah tunjukkan kepada kita ada pemilihan yang tepat. Okay? Ada pemilihan yang tepat. Allah tunjukkan ada tiga jenis manusia yang memiliki ketajaman firasat. Okay? Allah nak tunjukkan kepada kita di sini ada tiga orang yang memiliki ketajaman firasat. Okay? Apa dia? Hadis ni Walaupun dalam riwayat Al-Hakim tapi hadis ini sahih menurut Al-Imam Bukhari dan juga Al-Imam Muslim. Bezanya Imam Bukhari dan Imam Muslim tak masukkan di dalam uh, kitab uh, kitab hadis mereka lah. Dia kata apa? Ada tiga orang yang memiliki ketajaman firasat. Pertama iaitu firasat Al-Azizu Mesir yang membeli Yusuf dan memuliakan Yusuf. Okay. Yang kedua adalah firasat daripada anak-anak Nabi Shu'aib AS. Dua anak perempuan Nabi Shu'aib tu. Yang dia kata apa? Ya abatis ta'jirhu. Wahai ayah, tolonglah ambil si lelaki ni, iaitu Nabi Musa ni sebagai pekerja kamu. Ha, nah, tolong ambil. Itu firasat yang tepat lah. Sebab dia kata, lelaki ni adalah al-qawiyul amin. Dia ni kuat dan dia ni amanah. Dua anak Nabi Shu'aib tu kan? dia dia pun ada firasat yang tepat sebab memilih orang yang betul. Dan yang ketiga kata dalam riwayat Al-Hakim daripada Abdullah bin Mas'ud ni dia kata apa? Ketiga adalah firasat Abu Bakar As-Siddiq yang memilih Omar sebagai pegantinya. Ha, ni tiga-tiga ni adalah memiliki firasat yang sangat tepat. Okey, maksudnya Allah nak sebutkan dalam ayat yang ke-21 ni Al-Azizu Mesir ni adalah orang yang memang bijak lah. Eh, orang yang memang bijak dan orang yang memiliki firasat yang yang tepat. Okay? Sebab dia ambil Yusuf, beli Yusuf bukan nak jadikan hamba tapi nak jadikan Yusuf sebagai orang terhormat. Tuan-tuan kena bayangkan dia beli Yusuf masa Yusuf kecil dan Yusuf duduk dengan dia sampai Yusuf ni jadi pemuda. Lama tu, lama. Temponya dan riwayat kata kurang tak kurang daripada 10 tahun, lebih daripada tu. Okay? Bayangkan dia beli kecil-kecil dia dah nampak dah. Oh, anak ni hebat ni. Ha, macam tu. Okay? Firasat dia. Kemudian Allah kata apa? Wakadzalika makanna liYusufa fil ardh. Dan demikianlah Allah menetapkan untuk Yusuf di bumi Mesir, menetapkan kemuliaan kepada Nabi Yusuf di bumi Mesir. Duduk dengan ayah di Palestin, keluar duduk di Mesir, tapi bukan duduk di rumah orang biasa. Namun duduknya adalah di dalam istana di Mesir. Subhanallah. Eh? dia duduk di dalam istana di di Mesir. Dan Allah kata apa? walinu'allimahu <coughs> walinu'allimahu min ta'wilil ahadith adalah kenapa Allah hantar Nabi Yusuf ke bumi Mesir adalah untuk linu'allimahu untuk mengajarkan Yusuf itu daripada takwil ahadith mengajar takwil mimpi ilmu takbir mimpi Okey, kenapa Allah highlight kalimah ni walinu'allimahu nak mengajar Yusuf ni Allah Ta'ala tidak sekadar menempatkan Yusuf di tempat yang terbaik iaitu duduk di dalam istana dia akan dihormati, disayangi, diberi kuasa tapi juga untuk mengajarkan Yusuf ilmu takbir mimpi Allah letakkan Yusuf ni diberikan satu ilmu khas tujuan apa Allah nak ajarkan Nabi Yusuf ni takwil hadis, ilmu takbir mimpi adalah untuk menjadikan Yusuf ni dikenali dan dihormati okay. Itulah yang yang menjadikan Yusuf ni berbeza dengan orang lain. Dia akan lebih terkenal, dia akan lebih terkehadapan dan dia akan disayangi oleh masyarakat Mesir. Sebab dia ada satu ilmu yang tak ada pada orang lain. Iaitu dia mampu untuk takbir mimpi. Dan benda ni lah yang disebutkan oleh ayahnya Nabi Yaakob. Bila dia cerita tentang ada sebelas bulan, eh sebelas bintang yang sujud pada dia, Kata Nabi Yakub wa kadzalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wilil ahadith. Awal-awal surah Yusuf tu. Allah kata wahai Yusuf, Allah telah pilih kamu dan kamu ni akan diajar oleh Allah ilmu takbir mimpi. Ha, inilah salah satu jalannya untuk Nabi Yusuf dihormati dan dimuliakan. Lalu Allah kata apa? Wallahu ghalibun ala amrihi Walakin aktharan nasi la ya'lamun Dan Allah lah Tuhan yang maha berkuasa melakukan segala perkara yang telah ditetapkannya Akan tetapi manusia tidak mengetahuinya Maksudnya apa yang Allah rancang, apa yang Allah takdirkan, apa yang Allah telah tentukan Tak ada manusia boleh halang, tak ada manusia boleh tahu Walaupun nampak awalnya kisah Yusuf ni macam susah okay? Macam kita rasa, Ya Allah, kesiannya dia. Kenapa Allah tak bantu dia? Allah tak halang orang-orang yang nak buat ajar pada Yusuf. Tapi Allah kata, sebab manusia tak tahu. Aku buat lebih daripada itu. Ya, sebab aku lebih menyayangi dan melindungi apa siapa yang aku kasihi. Ayat tu macam memujuk Nabi SAW lah. Walaupun Nabi diuji, seolah Allah merestui perbuatan Quraysh pada Nabi. Tapi Allah nak bagi tahu, Muhammad, ramai manusia tak tahu. Engkau engkau akan tahu yang mana Allah akan menjaga engkau, membela engkau dan melindungi engkau sampailah engkau berada di kemuncak nanti. Tinggal untuk follow saja, buat sahaja apa yang Allah perintahkan. Okey? Itulah pada ayat yang ke-21. Insya-Allah nanti kita akan sambung nanti, kesempatan akan datang ayat 22. Di situ akan bercerita godaan daripada isteri pembesar Mesir. Dan di situ nanti kita akan belajar satu benda yang sangat penting khusus untuk orang muda dan khusus untuk orang tua juga saya ke semua orang supaya tak tergoda dengan godaan syaitan okey dia ada ada beberapa kalimah-kalimah yang Allah gunakan tu kalau kita tak cakna kita tak akan nampak ada tip-tips yang Allah taala tekankan macam mana kita nak elak daripada tunduk kepada syahwat ni eh ada banyak perkara lah wallahu a'lam insya-Allah okey baik <coughs> Baik, ada soalan ke saya tengok Okey, Waalaikumsalam Berapa anggaran umur Nabi Yusuf Ketika baginda dibuang ke dalam perigi Dalam riwayat tak sebutkan Berapa usianya Tapi kalau tengok daripada Sifat yang disifatkan di dalam Al-Quran ini Yang mana Nabi Yusuf masih lagi bersandar Okay. Nabi Yusuf ni bersandar kepada abang-abangnya, kita boleh bayangkan dia masih lagi kecil. Mungkin sekitar dalam usia lima tahun, eh lima tahun ataupun enam tahun yang dia tak boleh berdikari lagi. Dia masih lagi menyandarkan kepada orang dewasa untuk uruskan dia lah. Itu antaranya. Okay. Okay. Adakah amalan takbir mimpi boleh dipelajari atau ia termasuk dalam sihir ataupun syirik? Okay untuk Nabi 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 Yusuf AS, takdir mimpi ni adalah sesuatu yang boleh dipelajari lah. Dia boleh dipelajari, dia boleh uh, ditakwilkan. Eh, ni kita tak nafikan. Tetapi, uh, dia bukan sebahagian daripada ilmu syirik ke ataupun ilmu sihir. Tak. Kadang-kadang kita dapat alamat mimpi. Cuma saya dah tekankan pada awal kuliah dahulu, Mimpi ini dalam riwayat yang disebutkan oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam antaranya Abu Salamah dia mengalami mimpi buruk maka dia bertanyakan kepada seorang sahabat yang lain sahabat kata apa Nabi pernah sebut mimpi ni tiga je ada mimpi yang baik ada mimpi yang buruk ada mimpi yang biasa kalau mimpi yang baik itu bermerti mimpi yang datang daripada Allah bersyukurlah berdoalah tapi kalau datang mimpi yang buruk itu adalah daripada syaitan. Maksudnya jangan ambil peduli lah. Jangan ambil tahu. Biarkan. Tak ada apa-apa pun. Dan yang ketiganya kalau mimpi yang biasa-biasa itu mainan tidur. Mimpi yang biasa-biasa ni iaitu mimpi yang kita dah lalui. Pagi tadi kita makan durian. Nanti mimpi teringat lagi makan durian. Itu benda yang kita lalui. Jadinya mimpi ni sebenarnya tak memberi kesan kepada kita pun. Kalau dia mimpi baik syukur itu datang daripada Allah. Tapi kalau dia buruk ataupun biasa-biasa percayalah dia tak memberi apa-apa mudarat ataupun ataupun kesat. Itu asas dalam agama, eh. Mimpi ni dia tak boleh jadi hujah, tak jadi apa. Okey. Tapi kadang-kadang Allah nak berikan kebaikan, Allah datangi melalui mimpi. Eh, tapi syaitan ke apa-apa dia tak boleh apa-apakan kita melalui mimpi. Itu saja saya boleh katalah. Okey. Wallahu a'lam. Okey, saya berhenti dekat ayat yang 21. Insya-Allah nanti kita akan sambung pada ayat yang ke-22 dan ayat-ayat yang berikutnya. Wallahu a'lam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته